warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Bagaimana cara-cara nak isi angin tayar kereta? Ni pertama sekali kita tahu berapa angin untuk tayar. Kalau ni tayar 14, dia boleh tengok ni, buka pintu, tengok sini. Nampak? Tayar 175 65R saiz 14. Front ataupun belakang 220. 220 ni PSI, 31 ni 31 ni PSI, 220 ni kPa, kilopascal. So nak isi kita pakai 220 ataupun 31 PSI. Jom nak tengok nak set macam mana. Jom kita set tayar. Analog. Kita tengok sini. Sini main kam. Yang ni kalau warna merah ni kPa, kalau warna hitam ni PSI. So dia kata tadi 31 PSI. So 30 warna hitam ni pergi kat 31. Dia boleh ni, boleh main kat sini. Main kat sini. 31 PSI. Jadi warna hitam ni PSI 31, yang warna merah ni 220 kPa. Jadi kita targetlah 220 bersamaan dengan 31 PSI. So kita pump ni, pump tayar. Pump. Sampai je ada bunyi. Dengar ada bunyi tu. Pump sampai dia keting. Buka nut ni. Okey, dia dah senyap. Lepas tu buka. Lepas tu sebelah sana pun sama. Ketat tu. Sampai je bunyi. Elok kita buat semua tayar lah. Empat tayar kereta. Ni macam mana nak isi angin. Okey. Dah. Ya, kita buat empat tayar. Macam mana nak tengok nilai angin yang perlu isi? Buka pintu dreiber. Sebelah dreiber tu buka pintu, tengok dekat situ ada tulis. Follow lah dia punya angin punya spek. Anda bersama dengan video Malu Surround Astro. Bye bye. Cara-cara nak isi tayar.